Hai semua, kembali lagi dalam Rasa Flakes. Hari ni kita nak tunjukkan satu resepi apam santan pelangi kukus. Bila sebut je ke apam ni, mesti ramai dah teruja. Tekstur dia yang lembut, gebu, manis, memang menyelerakan. Okey, jom mula buat. Mula-mula, masukkan 3/4 cawan gula ke dalam pengadun. Kemudian, tambahkan 2 biji telur. Masukkan 1 sudu besar ovalet dan masukkan 1 sudu kecil esen vanila. Korang pukul ke semua bahan ni sampai dia menjadi gebu dan ringan. Sekarang masukkan 200 ml santan. Korang pukul ke semua bahan ni sampai dia sekata tau. Seterusnya, korang masukkan 2 cawan tepung gandum. Pastikan korang ayak dulu tau tepung ni sebab kita nak dapatkan tekstur tepung yang tidak berketul. Masukkan pula 1 sudu besar serbuk penaik. Jangan lupa ayak juga tau. Korang kacau 2 bahan ni sampai je sebati tau. Pastikan kat tepi-tepi tu juga tak ada sisa yang tertinggal, okey? Sekarang, korang bahagikan adunan kepada 3 bahagian dan warnakan adunan mengikut pewarna pilihan. Tak kisahlah warna apa-apa pun. Pastikan nampak menarik tau. Sekarang, masukkan pewarna hijau ke dalam mangkuk yang pertama. Kemudian, korang kacau sampai warna tu sebati tau. Masukkan pula pewarna merah. Kacau-kacau sampai warna tu sebati, okey? Dan masukkan pewarna biru ke dalam mangkuk yang ketiga. Sekarang korang sediakan piping bag. Dan masukkan ke semua adunan-adunan yang berwarna tadi ke dalam piping bag yang berbeza. Korang picit sampai piping bag tu padat tau. Nanti senang nak guna. Inilah warna yang kita buat tadi. Warna merah, hijau dan biru. Korang sapu acuan dengan sedikit minyak. Dengan cara ni, adunan kita tak akan melekat tau kat acuan. Kemudian, kita paipkan adunan yang berwarna ni tadi ke dalam acuan mengikut corak pelangi. Korang jangan pula tuang banyak-banyak sebab apam kita ni akan kembang lagi tau. Korang buat perkara yang sama kat semua acuan, okey? Acuan untuk buat apam ni ada banyak bentuk yang menarik. So, korang bolehlah cari bentuk acuan yang menarik ikut cita rasa korang. Sekarang, korang sediakan periuk kukus. Bila dah mendidih tu, korang kukuskan selama 10 minit. Tutup periuk yang dibalut dengan kain tau, supaya air kukusan ni tak jatuh ke apam kita. Tada! Apam santan pelangi kukus kita dah pun siap. Sekarang korang bolehlah letakkan di atas pinggan. Senang je kan nak buat apam santan pelangi kukus ni. Korang jangan lupa try buat juga, okey? Good luck!